Oh. Hay que ir. Kick off. I feed.
Oh. Ahahu. Blue Ahahu. Ahahu. Shiza. Lupa. Shiza. Shiza. Ahahu. Shiza. Ahahu. Ahahu. Get the goal! Haikir! Ahahu! Kick off! Haikir! Lupa. Kick off. Ahahu. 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 Kick off. Ahahu! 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 Kick off! Ahahu! Lupa. Ahahu. Lupa. Ahahu. Kick off. Haikir!
Kick-off. Super Elimination. Power Pack!
Get the goal! You are ready!